Okay, assalamualaikum dan hai, selamat malam, selamat datang ke The Stream. Pada malam ni aku nak main Among Us dan jom kita mulakan. So aku akan switch scene, kita pergi ke Among Us and apasal aku punya game tak buka lagi ni. Okay, let's go. So sekarang ni jam pukul 11.27 and jom kita try main Among Us. Alright, kita berada dalam server Asia. Okay. Aku cerita, jom. Jom kita try. Alamak, full lah pula. Zuhazim, apa cerita Zuhazim? Link boleh? Alamak, still lagi tak dapat. Bella. Alright, jom kita try masuk. Alah, nak kena tunggu 10 orang. So it's okay, tunggu sekejap lagi diorang tak masuk lagi. And by the way, geng-geng aku tak ada yang main lagi. Kalau ada, mungkin kita boleh main dengan diorang. So apa yang jadi? Alright, dah nak start. Let's go. Ah, jadi crewmate lagi. So malam ni kita terpaksa betulkan ada 3 wire yang rosak dekat electrical. Jom pergi ke electrical jap. Alah, lampu pula tak ada. Ini mesti tikus ni. Awal-awal lagi dah kena bunuh bang. Pakai arrow betul. Okey, tak apa, kita continue kita punya pekerjaan. Walaupun dah jadi hantu, kita terpaksa tolong diorang untuk betulkan. Alah, ada meeting lah pula. Mak ai, cepat siut dia bunuh. 5 orang dah mati lah. So ada 5 hantu kat dalam spaceship ni. Sapilot. Oh, pandai dia tipu siut. Pandai dia tipu. Dia cakap yang merah. Kita tengok, kita tengok macam mana penipuan dia. Okey, warna merah dah vote. Aku rasa dia vote sapi Lloyd ni lah. Sebab kantoi lah kan, dia tuduh. Oh tak siut, dia kena buang siut. Okey, kesian Ami. Alright, teruskan, teruskan kerja kita yang tak habis lagi. Kuning pergi kuning, pink pergi pink, merah pergi merah, dan juga biru pergi biru. So sebenarnya aku suka jadi hantu ni sebab dia cepat. Pantas je. Auto, auto blast ni. Settle. Ah, kalau aku buat macam ni kan, mesti diorang pelik kan. Sebab player dia tak boleh nampak. Tapi dekat dekat sini kau boleh nampak sampah ni hilang kan. Sebenarnya aku boleh pergi kat luar luar spaceship lah. Aku baru tahu. Okay, kita continue sambungkan task kita yang tak habis lagi. So aku kena buat electrical divert pergi dekat communication. So naikkan. Alamak, baru je nak
settlekan ni. Dah kena panggil meeting. Hantu pun kena pergi meeting ke? Siapa? Siapa? Dengar aku siot. Okay, come. Come on, come on. Cepatlah wey. Eh, I think dia seorang je yang tak buat lagi. Dia buat di sini, boleh lah. Serius. Okay guys, kita ke second round sebab kita dah pun menang. And imposter mengaku diri dia sendiri. So let's go and kita try game lain. Lama. Okay, saya cantik full. Charlie Candy. Oh, ini mesti server Indonesia. Cowok ganteng, ganteng. Alright guys, jahat siapa ni? Jihan. Ada Vietnam, ada Kuf. Aku yang difitnah. Okay, ini kuasa dia orang dah main sebelum ni. Alright, kita tunggu jap, ada lagi seorang kena masuk sebelum kita mulakan the game. And okay, dah start. Ah, asyik-asyik crewmate je. Admin pergi swipe card. Okay, punch in dulu. Settle. Terbaik lah. Apa engine? Navigation. Okay, navigation pergi sini dulu lah. Vietnam. Navigation. Navigation dekat sini. Tu lah. Okay, settle. Lepas tu apa engine? Electrical. Electrical belahan ya. Jom kita pergi electrical kejap. And settlekan divert power. Jihan, you see. Aku dapat rasakan aku nak mampus apa ni. Macam aku nak kena bunuh. Apa engine? Settle. Ping bunuh kau. Kau main juga ke? Alamak. Kau yang mana satu lah? Serius kau masuk game aku eh? Okay, ping eh? Salsa. Okay, jap. Okay, Zohazim warna kuning. Okay, warna kuning kau adalah murderer. Kalau aku tuduh Salsa ni, dia mesti syak aku yang buat kan. So, aku relax dulu. Jangan bagi tahu dulu. So,
Sekejap lagi kita bagi tahu. Okay, skip dulu lah. I skip. Okay. Alright guys, tengok diorang vote siapa. Ada dua orang dah vote Salsa. Maknanya lepas ni dia mesti jadi target. Tak apa. Okay. Eh Zul Azim, kau hantu kan? Tolong-tolonglah sikit. Okay, settle. Ah, kena betulkan lampu lah pula. Ni aku tak suka ni. Ah, sasar? Oh bukan. Okay, kita aku ikut dia ni. Alamak, jauh pula. Lari. Ada pembunuh. Push. Come on, kenapa aku tak boleh report? Okay. Ping. Siut, dia cakap kita orang pula. Aduh, dia cakap aku pula kan. Okay, fine, vote me. Damn it. Okay, tak apa. Okay guys, jom kita ikut Salsa ni sebab aku punya task dah habis. So tak apalah, kita ikut Mamat ni. Tengok imposter yang sedang. Dah kata dah. Alamak, kena exit dah ni. Ah, okey, masuk balik. Okey, jom kita tengok. Betul guys. Alah, you can rejoin if you... Aku kena kick, siot je.
Okay, boleh sini. Alright. Zazim, kau nak masuk ke? Kau tengok kau kat sini. Hola. Ya, bosku. Come on, come on. Let's go. Okay. Alah, asyik-asyik dapat jadi crewmate je. Okay, main mode apa ni? Main mode biasa-biasa je. Aku tak ada. Aku baru start main. Jadi, yeah, macam mode-mode yang lain tu aku tak tak explore lagi. So, aku kena swipe card dulu jap. So, pancing jap. Aduh. Okey, dah punch in, kita kena buat scan dekat Med Bay. Okey, scan apa ni? Scan buat medical check ah. Eh, alah. Nak ikut boleh. Ikut je, ikut je. Tak ada hal, bro. Eh, settle dah. Aduh. Cepat sangat lah pula. Okay. Siapa lagi nak masuk? Macam tak ada orang. Miau eh. Biarlah semua berlalu. Cheat. Macam mana kau cakap cheat? Bosan lah kalau game main cheat ni. Aku baru je main game ni. So aku tak tahu macam mana diorang ni cheat. So kalau korang tahu, korang letak dalam chat. Aku pun nak belajar juga macam mana nak detect cheat. Server mana? Server Asia. Okay, macam biasa masuk kerja kena punch card. So aku kena swipe card dulu jap. Swipe. Alah, besar lagi. Okay. Aduh, cepat betul orang mati. Ah, mak, ai. Dampak orang mampus dah. Oh my god. Skip lah. Aku tak tahu pun siapa yang bunuh. Come on, come on. Tasha. Siapa Tasha ni? Nama Tasha. Okay. So skip. Tak ada orang yang kena tendang. Let's go. Aduh. Hal ni. Hmm.
Okay. So aku rasa aku nak leave game lah, cari server lain. Aku nak tengok kat Discord. Discord ada tak orang buka? 46 lobby 5 crewmates. Kejap. Hello. Saya DSP, DSP 112 tu kira okey ah. Rumit bagi dia luas, luas sekali. Jam setengah bagi luas. Dah start ke? Rumit bagi paling tinggi. Siapa ni? Ada yang nak masuk ke? Apa kod? Lagi siapa tu? Bukan aku, aku dah tutup. Oh, dia siapa? Siapa ni? Tak tahu. Ya Allah, korang. Alamak. Okay, kita cari kat sini lah. Dekat Discord macam-macam. Alright. Jom kita try main dekat Jazz. Game full. Unicorn. Oh, okay. Alright, dapat. Dapat masuk dekat unicorn. Let's go. Baru ada 3 orang. Crewmates lagi aku rasa. Okay. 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 Kita buat-buat cool. Buat-buat cool dulu. Kita buat ala-ala. Aduh. Apa hal, bye. Awal-awal nak pergi panggil meeting. Eh? Siapa yang... Dia left ke? Ada orang cheat. Aku skip lah. Come on guys, come on. Okay. Aduh. Bosan siut.
Serius bosan. Okey, bulan Mei full. Okey, ni macam orang Malaysia. So, kita tengok check jap. Betul, confirm orang Malaysia. Ah, ni confirm orang Malaysia ni. Alright, let's go. Kita tengok. Sayang, daddy sayang. Sayang daddy. Miu miu. Okey, aku single mentari. Daddy aku single. Okay, kita buat cool. Swipe card dulu jap. Okay, settle. Okay. Apa pasal lu eh? Apa pasal aku defeat? Biasa. Aduh. Anjir. Alamak. Okay, tak payah. Aku cari game yang English lah. Cookie. Gilang. Savage Boy. UK. Rose. Chrissy. Cyan. Blackpink. King SL. Cheese girl. Machu. Okay, okay, let's go. Come on, come on. Lagi 5 orang. Aduh. Okay, come on guys, come on. Lagi seorang je. Hmm.
Okay, start lah cepat, bye. Come on. Let's start. Ah, ni satu hal dengan game ni. Kadang-kadang mesti dia orang start lambat. Okay, jadi crewmate. So macam biasa, kita kena pagi-pagi masuk kerja kena swipe. Swipe. Punch in dulu ya. Okay, settle. Task yang kedua, pergi dekat Mat B. Mat B, inspect sample. Aduh. Meeting. Okay, dua orang dah mampus. So I don't know. I skip. Come on, skip. Machu. I got bonus here, yeah. Eh Zul Azim, murderer ni kau kan? Kau saja kan masuk, kau tak bagi tahu aku. Aduh, Shape ni lambat lah. Come on Shape, come on. Jangan bazir masa. Ada juga orang yang vote aku kan? Alright, let's go. Jom kita main lagi. Sambung, sambung. Okay, kena pergi inspect sample ni. Tak habis lagi tadi. Select anomaly. Okay, complete. Electrical. Electrical. Merah, biru, kuning, pink. Wow. Settle. Okay, divert power. Jap. Divert power ni kat mana? Navigation. Oh, jauh nak jalan. Okay. Yes. Settle. Macu. Storage. Kat sini ada. Aku kena download. Hello Jakiro. Selamat datang ke the stream. Admin. Storage. Okay. Admin kat bawah ni. Okay. Let's go upload. Okay, settle. Ke sini. Da da da. Macam ada orang nak bunuh aku dia tadi. Ah, settle. Task completed. So aku nak tengok siapa pula. Ikut cheese girl. Dead body. Self report. Aku tak tahu lah kenapa dia buat macam tu.
Lobby 14. Alah. Okay, come on. Lagi. Okay, pagi-pagi swipe card. Masuk kerja swipe card. Okay, settle. Lepas tu kat storage kena betulkan wire. Alright. Cafe pun kabel putus juga. Cafe kat sini ya. Oh, belah sini. Siapa pula yang gigit wire ni? Okay, security. Security. Banyak kabel putus. Okay. Rector kat sini. Ah, sudah. Ni benda yang aku tak suka sebab tengah buat-buat macam ni, tiba-tiba pula dia panggil meeting. Come on. Azim, siapa Azim? Green? Aduh. Hacker. Vote lah. Aku tak nampak tu. Come on, let's go. Kau skip. Aku dah vote dia dah. Aduh. Okay. Okay, let's go. Reaktor ni benda yang paling aku benci ke lah, sebab payah kot dia. 1, 2. Okay, alamak. Aduh. Come on, let's go. Tak guna betul. Aku baru je nak settlekan kod tu. Jom panggil meeting lagi. Reactor. Hey dear.
Okay. Siapa siapa yang bunuh? Aku tak tahu dah. Aku tak tahu. Aku punya task tak habis lagi. Kod dekat reactor tu macam macam siap lah. Eh, aku skip lah. Okay, skip. No one was ejected. Alright, pergi balik kat reactor tu. Aduh, set tak set settle lagi. Aku nak buat orang panggil meeting. 1 2. Aduh, dia start balik. Guna betul. Okay, bukan cheese girl. So, cheese girl tak. So, kita ada cheese girl bukan. Jadi bukan. Hacker, hacker bukan. Aku rasa black kot. Nanti aku masuk list tak? Fazlina Azura, boleh je, boleh je. Sila, sila. Kalau nak join, boleh je. I want to admin to complete task and so the body, self report. Aha. Kau macam tu. Mesti mamat ni ya. Empat, tiga, dua. Wah, celaka betul. Aduh, tak guna. Okay, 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 okay. Siap je kan? Okay, Fazlina siapa nak masuk? VCZCCF. Okay, guys, kalau nak masuk VCZCCF, let's go. Masuk cepat-cepat. Okay, okay, okay. Come on, come on. Siapa yang nak masuk? Hi. Okay, come on, come on, come on, come on. Lagi 4 orang, lagi 4 orang. Let's go, let's go. Kita masuk, jom. Kerala, daripada Kerala. Okay, guys. Cepat, cepat. Terap up. Eh, Zul Azim, kau tak masuk ke? Eh, oh aku yang jadi ini. Okey, boleh lah. Ah, sudah. Kalau korang nampak, confirm lah. Korang tengok aku punya live kan, korang masuk kan. So macam mana ni?
Channel ni. Aku buat-buat biasa lah. Swipe card tu. Okay, dah swipe card. Terabab. Pergi sini jap. Sabotaj jap. Electrical. Okay. Termasuk van. Siut. Aku nak cari mama ni. Tak boleh, tak kena. Siut. Red, you pass the body. Siut je, Amma. Amma, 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 Amma. Such a cum. It's the imposter. Vote orange. Okay, guys. No one was ejected. Thank you, Amma. Okay. Jom kita buat task kita. Kita kena buat fix wiring kat sini. Okay, settle. Lepas tu, kita kena buat task kat sini. Hantar rabak. Aduh. Siap lah. Kantoi dengan Amma, siut je. Aduh, aku bongkar lah. Escape lah, I escape. Tak guna betul. Okay guys, korang memang pandai lah. Okay, okay, let's go. Let's start main lagi sekali. Weh, tak achieve lah macam ni kan. Korang tengok aku punya stream. Lepas tu korang dah tahu aku imposter. Okay, come on, come on, come on. Let's go. Let's start. Okay.
Kamek, saya daripada Sarawak. Kamek, Chun Kamek. Okay, siapa yang kena? Alamak, Kumit. Okay, sekarang ni kita kena buat kerja. So, pagi-pagi macam biasa masuk kerja, kena check in, kena swipe card. Okay, swipe card dulu. Mak ai. Come on lah. Okay, settle. Task yang second, pergi betulkan kabel. Masalah, masalah juga ni kabel ni. Okay, kafe. Kabel kat kafe putus juga. Kat security. Okay, settle. Med bay, electrical dulu lah. Electrical dekat sikit. So, pergi electric dulu. Divert power. Okay, settle. Weapons. Med bay lah. Aduh. Siapa yang panggil ni? Sajam. Kuning. Silver using band van. White using band. Ah, sudah. Aku skip lah. Korang ni main tuduh-tuduh lah. Betul lah ni. Sumpah aku bukan. Okay guys. Okay, weapon. Aku kena pergi weapon jap. Aduh. Okay, map B. Navigation dulu. Navigation. Ah, ada lagi. Siapa bye? Void is killer. Ah, okay, void lah. Sorry ya, Kamek. Aduh, kau jadi hantu, kau tengok-tengokkan lah task-task yang tak complete lagi. Aku kena submit scan. Okay, purple. Purple ni macam meragukan je. Haha, terapap. Okay, cepat. Korang dah habis task ke? Come on, come on. Thank you.
sudah. Huh. Amar. Okay, come on, Amar, come on. Gentle lah, Amar. Huh? Gentle lah, bro. Come on, Amar. Boot, come on, Amar. Come on, Amar. Aduh. Siot. TSS. Kenapa korang buat aku doh? Aduh. Okay. Siapa sebenarnya? Ha. Amar ni, aku rasa Amar kan? Kau kan Amar. Come on. Mamat ni ada dalam van ni. Aku tak tahulah. Terabab siap betul. Okay, sorry lah Ma, aku tuduh kau macam-macam. So power hebat dia. Okay, nak start ke? Pandai. Hey guys, kucing Felix apa benda? Aku duduk Subang Jaya. Start, let's go.
anak Melayu. Kita ada anak Melayu, kita ada Amma, semua Melayu ni. Hai. Kemaman, alright. Okay. Macam biasa, crewmate. So kena check in dulu. Swipe. Punch card. Aduh. Settle. Lepas tu ada apa lagi? Storage. Kabel lagi. Hari-hari buat kabel. Hari-hari buat kabel. Okay, cafe. Cafe empty. Pampus. Aduh, macam mana ni guys? Come on, come on. Come on guys, come on. Hey, yes! Terbaik, terbaik, terbaik. Good job guys, good job. It's the cheese. Okay, come on, come on. Lop. Okay, kita tunggu lagi dorang dan kita akan mulakan game. So, hai kucing pintar, Kamek. Oh, Kamek masuk balik, Kamek. Alright. 9, 10. Come on, let's go. Tunggu lagi seorang dan kita akan masuk. Okay. Aduh, lambat lah diorang ni. Tak cukup quorum ni. Okay, 8. Boleh lah. 8 boleh lah. Okay, let's go. Let's start. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, crewmate lagi. Tak apa. Eh, aduh. Apa hal? Thank you.
crewmate. Okay, let's go. Kita punch card dulu macam biasa. Cepatnya kau Amar. Okay, settle. Tas nombor 2. Fix electrical wiring. Kat electrical. Okay, pergi electrical. Potongkan kabel. Storage. Okay, security ya. Alright, pergi security ya. Apa engine? Navigation. Navigation lah, jauh. Eh, settle lagi. Kantoi, kantoi. Black kantoi di situ. Okay guys, hitam sebenarnya tapi jom kita tengok siapa yang kena. Aduh, kamek kena kamek. Sabar kamek, sabar. Eh, aku dah setelkan yang ni eh. Security, navigation, download data. Navigation kat sini. Okay, settle. Settle. Jom. Admin eh. Admin. Fix wiring. Aduh. Kucing pintar memang dapat Felix. Memang pintar signing lah sampai bila. Okay guys, good job, good job. Black is the imposter. So good job guys. Victory. Okay guys, come on, come on, let's go. Enam, kita tunggu lagi 4 orang dan kita akan start the game. Apa maksud?
Okay guys, start. Let's go and start. Okay guys, jom kita mulakan hari kita dengan check in dulu. Kita masuk and swipe, punch in. Settle. Electrical, fix wiring. Sekejap, aku nak tengok tas aku ada tempat lain tak. Auto shoot, electrical papak banyak. Okay, settlekan dekat electrical dulu. Ada 3 benda yang kita kena buat dekat sana. So let's go. Okay, sini kabel putus. Okay, divert power, settle. Dan lagi satu, Hama download 4 jam. Okay, 2 second, 1 second. Alright, settle. Mana aku nak pergi? Admin fix wiring. Okay, admin. Ah, dead body lagi. Siapakah? Oh, okay, aku skip lah. Aku tak tahu. Van kill. Okay. Kalau tak purple. Kalau tak purple, siapa? Hijau. Oh, terbaik. Good job. Good job. Good job guys. Come on, come on, come on, come on, come on. Jadi habis stream pukul apa? Okey, aku mungkin dalam pukul 1 kot, sebab sebenarnya aku nak tengok bola je lagi. Tapi tengoklah dulu. Okey guys, lagi seorang. Come on, come on. Okey, let's start. Kita dah pun ada 10 orang dan kita akan main sekarang. Okay, crewmate lagi. Okay guys, jom kita macam biasa punch card. Hai, payah apa guys. Bismillah. Apa hal? Okay, settle. Storage. Siapa ni? Siapa yang buat? Okay, tak apa. Bagi aku settlekan ni dulu. Cafe. Security. Security kat bawah belah sana. Aku nak pergi sini ya. Kamek dah mati dah kamek.
Okay, tak ada orang kena tendang. So kita setelkan kita punya tas dekat weapon. Security. Okay. Aku rasa aku tak tahu siapa. Skip lah. Siapa baik? Siapa baik? Okay, Emma, come on. Alright, tak ada orang. Tak ada orang kena tendang. So continue. Aku tak rasa kita boleh menang lah. So tak apa, continue je lah dengan apa yang ada. Aduh. Aduh. Siapa? Aha, macam kau je mah. Kau ke mah? Ke lama ni. Siapa aku nak vote? Skip lah. Okay. Saja kan mah. Celaka. Aku dah agak lah.
Aduh. Okay, come on, come on, come on. Okay guys, come on, 6:10. So kita tunggu, tunggu lagi jap. 8. Okay, let's start. Let's start. Come on. Ah, 9. Okay. Crewmate. Macam biasa lah. Ah, bosan lah. Hari-hari kena swipe card. Aku kena nak buat benda lain dulu. Kita start daripada bawah dulu. Navigation. Chart course. So, kita pergi navigate dulu. And macam biasa. 1, 2, 3, 4. Settle. Task nombor 2. Kita start dari bawah kan. Electrical. Divert power to security. Divert power, settle. Ni ada ada task lagi. Kabel putus. Ah. Come on. Orang nak settlekan kerja ni, panggil meeting pula. Orange. Come on guys. Come on, come on. Let's go. Baronicop. Baronicop. Let's go. Come on. Sorry, bro. We accidentally eject you. Purposely we eject you. So, come on, let's go and finish our task. We still got a lot more to do. Okay, settle. So, task yang kemudiannya adalah security. Accept apa engine pun ada. So, go to security first and accept that. Power divert. Okay, settle. Maxi suara. And aku pergi sini. Settlekan aku punya task. Alignkan dia punya ni. And lower engine pun ada. Aduh. Mak, ai, asyik-asyik kena ke? Kena masuk meeting lagi. Siapa bai? Siapa?
I escape. Come on, bro. Come on. Come on, let's go. Come on, guys. Aduh, suara ni lambat lah. Okay. Kesian. Okay, cafe fix. Wiring, kabel putus lagi. Okay. Security fix wiring. Security. Takut siok kena bunuh. Okay, settle. Aku nak pergi sini. Okay, settle. Kerja aku dah settle. Bye. Terima kasih. Okay. Nak pergi mana ni? Security. Di sini tengok. Oh, kat sini. Satu lagi tak settle. Kena swipe card, lupa pula. Settle. Come on, come on, come on, come on, Titus, come on. Where you want to go? Okay. Eh, kerja kau dah siap ke? Kerja siapkanlah bro, settlekanlah. Okay. Come on, siapa yang tak siapkan kerja lagi? Please guys, settle your task.
Alright. Okay guys, aku rasa tu saja buat masa ni. Aku nak pergi tengok bola. So aku rasa aku nak leave the game. And hopefully kepada you guys, kalau nak main Among Us, so kalau nak tengok aku main lagi, so insyaAllah mungkin sekejap lagi tengok lah. Kalau aku rasa tak penat dan lepas tengok bola, kalau aku nak continue main, insyaAllah aku akan main. Kalau tak, insyaAllah esok malam aku akan bersiaran juga. So kepada korang yang ingin nak join ataupun ingin nak tengok aku live stream lagi, so pastikan korang subscribe to the channel dan click the icon bell tu supaya korang dapat receive notification bila masa aku bersiaran. So aku rasa tu saja buat kali ni, dan terima kasih kepada yang menonton, yang tengok the live stream, dan kepada yang join game aku malam ni, Amar, thank you so much sebab join. Zohazim, thank you so much. Dan apa-apa, just boleh letakkan dekat komen, tinggalkan komen dekat dekat video ni. So aku jumpa korang dalam esok malam, insyaAllah. So thank you guys again. Alright,